Penyiaran kali ini berkaitan tajuk Matrix, iaitu subtajuk dia penyelesaian masalah. Pengenalan kepada tajuk ini menerangkan bagaimana menyelesaikan masalah yang melibatkan Matrix. Contoh satu, Encik Ramli memesan dua jenis baju sukan untuk dijual di koperasinya. Harga dua lai baju sukan berkolar adalah sama dengan harga tiga lai baju sukan tanpa kolar. Encik Ramli membayar ringgit Malaysia 507 untuk 5 lai baju sukan berkolar dan 12 lai baju sukan tanpa kolar. Diberi X dan Y masing-masing ialah harga dalam ringgit Malaysia bagi sehelai baju sukan berkolar dan tanpa kolar. Soalan A, tulis dua persamaan linear dari maklumat tersebut. Soalan B, selesaikan persamaan linear dalam bahagian A dengan kaedah Matrix. Jadi daripada maklumat yang diketahui, diberi X dan Y masing-masing ialah harga dalam ringgit Malaysia bagi selai baju sukan berkolar dan tanpa kolar. Dan daripada maklumat atas kita dapati bahawa dua helai baju sukan berkolar sama dengan tiga helai baju sukan tanpa kolar. Jadi persamaan yang boleh dibentuk iaitu dua helai baju sukan berkolar. Satu helai baju sukan berkolar nilai dia adalah ringgit Malaysia X. Jadi 2X sama dengan baju sukan tanpa kolar ada tiga helai. Satu helai harga dia ringgit Malaysia Y. 3Y. Kita bawa 3Y ke kiri, kita dapat 2X tolak 3Y sama dengan sifar sebagai persamaan linear yang pertama. Manakala maklumat yang kedua yang kita dapati diberitahu bahawa Encik Ramli membayar ringgit Malaysia 507 untuk 5 helai baju sukan berkolar. Satu helai baju sukan berkolar adalah X ringgit Malaysia. 5 helai bermaksud 5X. Tambah, manakala dia membayar 12 helai baju sukan tanpa kolar. Satu helai baju sukan tanpa kolar bernilai ringgit Malaysia Y. Jadi bermaksud 12 darab Y, 12Y. Dan jumlah bayaran yang dibuat adalah 507. Jadi persamaan linear yang dapat dibentuk daripada maklumat tersebut adalah yang pertama, 2X tolak 3Y sama dengan sifar. Yang kedua adalah 5X tambah 12Y sama dengan 507. Untuk menjawab bahagian B pula, kita gunakan persamaan yang kita perolehi daripada bahagian A iaitu 2X tolak 3Y sama dengan sifar. 5X tambah 12Y sama dengan 507. Kita tukarkan dalam bentuk persamaan matrix di mana ditulis sebagai 2, negatif 3, 5, 12, XY sama dengan sifar 507. Kemudian kita dapatkan matrix songsang di kiri dan letakkan matrix songsang di kanan di mana di bahagian kiri kita mendapat XY sama dengan 1 bahagi dengan 2 darab 12, 24 tolak negatif 3 darab 5, negatif 15. Kemudian saling tukar di antara 12 dan 2. 12 naik ke atas, 2 turun ke bawah. Kemudian negatif 3 tukar kepada positif 3. Positif 5 tukar kepada negatif 5. Letakkan matrik sifar 507 di belakang. Kemudian kita dapatlah XY. 1, 24, negatif kali negatif positif. 24 tambah 15, 39. 12 darab sifar, sifar tambah 3 darab 507, kita dapat 1521. Negatif 5 darab sifar, sifar tambah 2 darab 507, kita dapat 1014. Kemudian kita dapat XY sama dengan 1/39. Sifar tambah 1521, kita dapat 1521. Sifar tambah 1014, kita dapat 1014. Kemudian kita permudahkan penyelesaian. 1 darab, 1/39 darab 1521, kita mendapat 39. 1/39 darab dengan 1014, kita mendapat 26. Jadi nilai X adalah 39, nilai Y adalah 26.
X mewakili harga satu helai baju sukan berkolar, manakala Y mewakili harga satu helai baju sukan tanpa kolar. Contoh 2, diberi keuntungan hasil jualan 4 buah kamera dan 3 buah telefon bimbit atau 3 buah kamera dan 5 buah telefon bimbit ialah ringgit Malaysia 550. Dengan menganggap X dan Y masing-masing ialah keuntungan hasil daripada jualan sebuah kamera dan sebuah telefon bimbit. Soalan pertama, bentukkan persamaan linear serentak dari maklumat di atas. Manakala soalan B pula seterusnya, selesaikan persamaan linear serentak itu dengan kaedah matriks. Jadi untuk menjawab soalan A, daripada maklumat yang diberi, diketahui bahawa 4 buah kamera dan 3 buah telefon bimbit dan 3 buah kamera dan 5 buah telefon bimbit memberikan keuntungan hasil jualan sebanyak ringgit Malaysia 550. Jadi persamaan yang pertama kita dapat 4X tambah 3Y sama dengan 550 dan persamaan yang kedua kita dapat 3X tambah 5Y sama dengan 550. Jadi persamaan linear serentak yang boleh dibentuk adalah 4X tambah 3Y sama dengan 550. Yang kedua adalah 3X tambah 5Y sama dengan 550. Untuk menjawab bahagian B pula, daripada bahagian A, dua persamaan yang diperolehi ditukarkan pada bentuk persamaan matriks di mana kita mendapat 4, 3, 3, 5 darab dengan matriks XY bersamaan dengan 550, 550. Kemudian kita dapatkan matriks songsang untuk matriks 4, 3, 3, 5 dan kita letakkan di sebelah kanan matriks songsang iaitu 1 per penentu matriks 4 darab 5, 20 tolak 3 darab 3, 9 darab dengan matriks saling tukar di antara 5 dan 4, 5 pindah ke atas, 4 pindah ke bawah, 3 positif tukar jadi negatif 3, 3 positif tukar jadi negatif 3 dan matriks 550, 550 diletakkan di sebelah belakang. Kemudian kita buat penyelesaian seterusnya, 1 per 20 tolak 9, 11. Kemudian kita darabkan 5 dengan 550, kita mendapat 2,750. Negatif 3 darab 550, kita mendapat negatif 1,650. Kemudian negatif 3 darab dengan 550, kita mendapat negatif 1,650. Kemudian 4, kita darab dengan 550, kita dapat positif 2,200. XY sama dengan 1 per 11 yang di atas diselesaikan 2,750 apabila ditolak dengan 1,650 melahirkan 1,100. Kemudian negatif 1,650 kita tambah dengan 2,200 melahirkan 550. Kemudian untuk mendapatkan jawapan X dan Y, 1 per 11 didarabkan dengan unsur di atas dan unsur di bawah di dalam matriks. 1 per 11 darab dengan 1,100 memberikan jawapan 100. 1 per 11 darab dengan 550 mendapatkan jawapan 50. Jadi jawapan X adalah 100. Jawapan Y di bawah sepadan dengan unsur di bawah, jawapan Y adalah 50. Kesimpulan yang dapat dibuat untuk pengajaran kali ini iaitu untuk menyelesaikan persamaan linear serentak dengan kaedah matriks, patuhilah langkah-langkah di bawah. Yang pertama, tulis persamaan linear serentak itu dalam bentuk matriks A, B, C, D darab matriks XY sama dengan matriks HK. Yang kedua, tentukan matriks XY dengan menulis matriks XY sama dengan 1 per penentu matriks AD tolak BC darab dengan D dan A disaling tukar, D ke atas, A di bawah. B tukar kepada negatif B, C tukar kepada negatif C dan matriks HK diletakkan di belakang sekali.